Assalamualaikum and hi. So untuk video kali ini saya nak share berkenaan dengan bagaimana untuk menghasilkan function dalam C programming. So video ini juga adalah cutscene daripada online learning saya bersama pelajar-pelajar saya. Mari kita saksikan. So, function ni dia memberi peluang kepada programmer untuk buat satu subroutine yang independent. Sebelum ni kita dalam integer main. So integer main yang dalam satu parenthesis yang besar. Okay. So sekarang ni kita nak buat another parenthesis di luar. Integer main tu sebagai main, iaitu dipanggil parent. So kita nak buat dia punya child dia. So dan buat satu function. Yang mana function ni kita, juga diberi peluang kepada programmer untuk create dia punya algorithm ataupun formula dia sendiri. Okay. Ataupun dia nak create satu presentation dia sendiri. So independent presentation. So sebelum ni you all pakai function-function yang ada dalam library macam maths.h, you pakai power, POW tu kan, you pakai SQRT untuk square root. So lepas ni boleh masuk formula-formula lain, mathematics yang you create sendiri, and then boleh masuk dalam formula tu banyak kali lah. Maknanya formula tu boleh digunakan banyak kali dalam integer main atau main program C tu. Okay, so function ada dua, satu non return, satu return. Okay, so structure semua macam sama, tak ada perbezaan, cuma kita pisahkan code tu kepada beberapa code structure. So tak semua akan penuh dalam integer main yang biasa kita buat tu. So saya tak nak pergi panjang, terus kepada kita boleh terus kepada coding. Okay, let's say kita ada kita nak buat satu display A. Saya ambil mudah-mudah dulu. Untuk display A, apa yang kita masukkan tu kita akan display. So apa kita kena buat ialah first kali kita kena buat void di luar ni. Okay, so contoh saya buat DSP. Okay, so DSP, so kena ingat balik void di dalam juga, void. Okay, lepas tu open parenthesis, lepas tu kita buat printf welcome to function chapter. Ini saya buat je lah, awak nak buat apa-apa pun boleh kan, tak ada masalah. Okay, so kat sini kita buat satu, kalau user masuk setelah kita buat if user masuk A, if A is equal to 1, kita terus call DISP, else wrong input. Okay, so kita cuba tengok untuk non-returnable function. So let's say kita masuk satu, betul tak dia keluar welcome to function chapter. So dia terus jumping kat sini and then programming pun habis. Okay, sebab apa dia non-returnable. Okay, dan dia juga lastly dia akan bagi welcome to function chapter. Okay, lainlah awak ada coding lagi bawah ni, so then dia akan pergi kat coding bawah ni. Okay,
Boleh juga kita nak buat false display ni kat bawah. Kita buat satu lagi. Kita buat satu lagi code void. Tapi nama lain, display wrong, underscore wrong. So nama pada function ni tetap kena ada underscore, tak boleh ada tab, sebab dia C programming, dia coding, so dia sensitif dengan ada tab, so dia jadi benda lain. Okay, so kita just copy ni wrong input ni, kita letak bawah else. Okay, so keadaan ni sama je. Satu betul. Kalau kita masuk selain pada satu, wrong input. Okay, sama saja. So dia akan jumping ke sini kalau wrong input. Okay, so benda ni boleh guna dekat banyak tempat. Contohnya saya ambil wrong input dekat bawah ni juga. Kalau saya masuk nombor satu lah, so dia akan keluar welcome to function chapter wrong input. Sebab saya buat di luar is if else ni kan, so ada juga satu saya nak guna, so saya boleh guna banyak baris. Find dalam void
dalam function ni you can name it as any name for variable. Okay, boleh nak namekan apa-apa saja kat sini sebab dia tak berkait, dia tak berkait pun dengan declaration dalam integer ni. Dia akan pindahkan value inside the A ni masuk dalam K ni sebab you sekarang guna display. So anything akan boleh kita, contohnya saya masuk kat sini 12. 12 lah dia akan display ni. Saya masuk 12 je gitu. Okay, saya masuk 12, tekan 1, so dia keluar 12. Right? Okay, dia keluar 12. Dia tak keluar 1. Saya masuk 12 kat sini sebab saya nak display 12. Saya bukan nak display A, saya nak display 12. Contohnya kalau A sama dengan 1, saya nak display 12. Boleh. So tak ada kena-mengena. Yeah. Sebab ni dia macam declare yang baru. Dan variable dalam integer ni akan value variable dalam integer ni dalam integer main ni, dalam main program ni akan dipindahkan ke dalam variable function. Okay, macam mana pula kita nak buat untuk return type? Okay, return type, contohlah saya ada satu formula. Saya nak buat satu formula, contohnya double untuk R1 R2. Okay, ni saya nak buat satu software yang boleh calculate resistor, yang mana kita boleh pilih sama ada kita nak buat parallel ataupun kita nak buat series. Okay, yang you belajar dalam circuit tu. Okay, saya nak buat formula ni lah. So arahan tu kena lengkap. Okay, series. Kita guna A ni sebagai masuk option dia. Okay, so yang ini kita buang. 2 seconds later. Saya nak buat function baru. Kalau nak elak kita daripada silap nama ni, so kita copy lah ni, siap-siap copy. Kita buat kat sini, lepas tu kita buat double R1 double R2. Okay, so series senang je. Kita buat double R, satu kita spare, lepas tu R is equal to R1 plus R2. Betul? Ini awak kena check sendirilah. Lepas tu saya return R. So R ni adalah variable yang kita cipta dalam function, dan kita nak hantar R ni balik kepada rest series yang menggunakan value R1, R2 daripada main integer tu. Okay, okay, saya ulang balik. Okay, nak mudah faham, so saya buatlah sini R1 besar, R2 takut keliru kan. Ini, yang ni memang function ni punya R1, R2. Kalau awak masuk R1 daripada main program ni, awak masukkan
R1 dekat sini, R2 kat sini pun boleh, itu atas awak lah. Okay, saya buat ni masih ikut just nak follow the flow je. Sebenarnya bebas nak letak R2 sini ke R1 sini ke, sebab submission dia tetap R2 plus R1. So tak ada masalah, itu bukan masalah besar lah. Okay, dan satu lagi kita nak buat untuk parallel. Saya copy je lah, ini cara cepat nak program ni. Tapi jangan silap lah, bila buat program cepat-cepat ni jangan silap. Okay, silap copy and paste, ha, pening. Okay, so contoh saya buat untuk parallel, the same value saya pakai untuk R. So parallel kita ada R, so kita ada 1 over R. Kalau rasa tak secure, kita buat kurungan 1 over R, and then R is equal to 1 over R. Okay, itu untuk parallel value. Alright, so yang bawah ni biarlah. Alright, untuk return, so kita ada mistake sikit kat sini. Untuk return sepatutnya tak guna void. So kalau dia jenis double, dia kena letak double, and then kat sini kena letak double. Okay, sebab nama ni dah berbentuk value. So ada value, so kita akan return tu adalah value. So value dalam parameter, so dia perlu masuk dalam bentuk value lah ke R ni. Okay, so in this case the thing yang kita kena buat ialah declaration. So bila declaration ni, kita sepatutnya buat di atas ni. Ni bila kita buat formula register atau parallel ni, kita nak buat dia return value, return certain value dalam bentuk nombor ataupun dalam bentuk character ataupun bentuk string. Okay, dia nak return value tu. Okay, so macam mana dia nak, so disebabkan itu dia perlukan syarat bahawa function ni di declare jenis apa function ni. Okay, jenis apa yang dia, value apa yang dia akan return. So dalam case ni saya pakai double. Okay, saya pakai double daripada atas ke bawah, saya pakai double. So value yang saya nak masuk tu pun double. Okay, nombor puluhan. Jadi function ni mestilah declare menggunakan double, double rest series. So dalam tu double double bla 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 lah. Okay, and then dia akan return double variable ke R, dimasuk ke R, and then R tu kita display. Itu dia punya proses macam mana sebenarnya function bila kita guna. Okay, sepatutnya okay, kita dapat 2 ohm. Wow, betul ni. Kita dapat 2 ohm. Okay, 1, 2 ohm. Okay, kalau kita ambil parallel apa cerita pula? 1, 2. Dia jadi wrong input sebab apa? Sebab kat sini saya copy and paste tu. Ini common mistake lah bila orang buat copy and paste coding. So ada common mistake yang dia terlupa nak tukar option ni. Patutnya 2 lah kat sini. Okay, itu kena hati-hati buat copy and paste method macam saya ajar ni. Okay, kadang-kadang kita silap, oi kenapa silap. So banyak kali duk fikir, duk stuck kat situ je, padahal kita punya copy and paste tu kita lupa nak edit. Okay, so bawa keluar 0.5 ohm total resistance. Okay, right. So macam mana pula kita nak manipulate? So kita boleh guna lagi display wrong data ni macam tadi kan. So saya masuk salah data, so dia display macam biasalah. So benda kat sini, yang ni semua kita boleh biarkan saja. Dia tak ada masalah.
Cuma bila return value ni, awak mesti declare kat atas ni. Yang ni compulsory. Ha, kepala dia ni kena tulis sekali lagi kat atas ni. Kena sebagai declaration function. Okay. Dan function ni awak boleh manipulate lah. Contoh saya nak manipulate satu lagi input. Saya nak buat satu lagi option. Teknologi copy and paste lagi ni saya buat. Okay. Saya ambil pengajaran lah. Buat tiga saya siap. So tiga ni saya nak buat resistance ni darab dengan yang parallel ni darab dengan series. Nak buat black-black lah kan. Nak tunjuk kat awak bahawa betapa free-nya function ni untuk kita manipulate dalam integer main tu, dalam main program tu. Okay. Total resistance series times to parallel. Berapa value dia? Okay, contohnya. Okay, saya run. Saya buat satu. Sini saya tak beritahu arahan. So, tak bagus lah. Patutnya ada satu arahan lagi. Satu, tiga. Satu ohm. Betul lah kan? So kat sini saya nak bagi tahu you can manipulate, boleh guna sekali lagi. Banyak kali setiap baris you boleh guna bebas setelah you declare satu formula yang dicipta sendiri. Okay. So bila dah buat dalam projek yang besar sikit, maknanya satu petas yang besar sikit, so kita memerlukan function structure ni. So kita punya coding lebih structured, so tak adalah penuh semua dalam integer main ni. Okay, dia macam boleh dibayangkan di dalam bentuk modular lah. Modular means that dia ada main, lepas tu dia ada sub dia sekeliling. Okay, ini saja about function. Terima kasih kerana menonton video ini hingga habis. Saya harap ianya dapat membantu anda di luar sana berkenaan dengan buat program berbentuk function atau fungsi dalam C programming atau C language, untuk make sure that our code structure lebih modular dan lebih tersusun dan lebih aktif daripada program yang code yang hanya menggunakan main program. So terima kasih dan terus bersama channel saya, kerana banyak lagi video-video yang akan saya keluarkan mungkin membantu anda semua. So terima kasih. Assalamualaikum. Bye.